Shalom dan salam sejahtera. Kembali lagi kita bertemu kali ini. Dan saat ini kita masuk dalam unit ruang. Unda silap saya unit yang ke-6. Oke. Unit yang ke-6 kita akan belajar tentang ruang. Tapi sebelum itu mari kita tengok dulu ringkasan beberapa pembelajaran yang perlu kita ketahui terlebih dahulu sebelum kita masuk ke latihan maju minda. Okey. Carta segitiga. Kita tengok yang di depan ni dulu ya. Yang di sebelah kiri. Sebenarnya kita ada empat bentuk bagi carta segitiga. Okey. Yang pertama, coba lihat sini ya. Kita ada segitiga sama sisi, yaitu yang mempunyai berapa sudut tirus. Kita ada 1, 2, 3 sudut tirus. Dan kita ada sama sisi sebanyak 1, 2, 3. 3 sisi sama panjang. Nah, inilah yang dinamakan segitiga sama sisi. Okey. Bila sama sisi dia, kita panggil segitiga sama sisi. Semua sisi ini sama panjang. Okey. Yang kedua, kita ada segitiga sama kaki. Okey, mari kita lihat sudut tirusnya ada 1, 2, 3. Sama juga. Cuma sisi samanya ada 2 saja yang sama. Ini dengan yang ini. Ini pendek. Ini dengan ini. Sama ada ini pendek atau ini panjang. Nanti kita lihatlah. Ya. Tapi dia ada 2 sisi yang sama panjang. Sebab itu dia dinamakan segitiga sama kaki. Okay, mari kita tengok dulu. Betul ke? Okey, apa itu sudut tirus? Sudut tirus, tengok segitiga ini ada sudut tirus. Sudutnya lebih kecil daripada sudut tegak. Apa itu sudut tegak? Sudut tegak itu adalah sudut yang macam ini. Ini. Bila begini, sini tegak, sini pun tegak. Dia merupakan sudut tegak yang di mana ia adalah 90 darjah. 90 darjah sudut dia. Jadi bila kecil daripada sudut ini, inilah yang dinamakan sudut tirus. Okey. Sebab itulah di sini dalam bentuk segitiga sama kaki kita ada 3 sudut tirus, tetapi kita hanya ada 2 sisi sama panjang. Yang satu tu lain. Okey. Mari kita lihat bentuk yang ketiga. Ini adalah bentuk segitiga tak sama kaki. Segitiga tak sama kaki ini, kenapa Kana cakap tidak sama kaki? Sebab sini lain dia punya ukuran. Ini panjang lain, ini panjang lain, ini panjang lain. Tidak ada yang sama. Sebab itulah bagaimana, berapakah sudut cakanya? Apa itu sudut caka? Mari kita lihat di sini. Sudut caka adalah lebih besar daripada sudut tegak. Lebih daripada 90 darjah Celsius. Okey. Sebab itulah dia dinamakan sudut caka. Okey. Kerana dia ada sudut caka, kita lihat berapakah bilangan sudut caka yang ada di sini. Kita ada 1 saja. Dan yang 2 ini adalah sudut tirus. 2 sudut tirus. Dan ada berapa sisi tak sama panjang? Kita ada 3. 1, 2, 3. 3 sisi tak sama panjang. Dan yang keempat, nama bentuk segitiga kita adalah segitiga bersudut tegak. Kenapa dia bersudut tegak? Sebab dia ada sudut tegak di sini. Apa tu sudut tegak? Sudut tegak adalah 2 garisan yang tegak bertemu yang menghasilkan satu sudut, iaitu 90 darjah. Okey. 90 darjah. Nah, berapakah sudut tegaknya? Ada 1 saja sudut tegak.
Dan ada berapa sudut tirus? 1, 2. Ada 2 sudut tirus di segitiga bersudut tegak. Jadi kita ada 4 jenis. Kita ada 4 jenis bentuk segitiga. Oke. Nah, jadi yang segi 4 ada nih. Segi 4 biasanya ada 2 benda tuh yang paling rajin orang selalu sebut, yaitu segi 4 sama, oke, dan juga segi 4 tepat. Nih, apa itu segi 4 sama? Segi 4 sama tuh ada 4 sisi yang sama panjang, dan dalam masa yang sama dia ada 4 sudut tegak. Kalau segi 4 tepat ini, segi 4 tepat dia ada 4 juga sudut tegak, 4 juga sudut tegak, tetapi sisi di atas dan di bawah dan di atas ini sama panjang, manakala sisi di kanan dengan di kiri ini pun sama panjang. Bermakna ini 2 sama, ini 2 sama. Begitulah maksudnya segi 4 tepat ya. Dia ada sudut tegak, yaitu 4 sudut tegak. Nah, ini tidak ada kalau segi 4 tepat tidak ada sudut cakak, tidak ada sudut tirus. Begitu juga segi 4 sama. Boleh pahamkah setakat ini? Jadi kalau macam itu, mari kita pergi tengok pula apa itu garis selari dan garis serenjang. Oke. Kalau garis selari, dia selari itu kan ini ya, kamu nampakkannya nih, ini jarak dia dari ujung ke ujung sama dengan, kalau jarak dia dari sini ke sini, pisahan dia nih sama dia punya jarak. Contoh lah, kalau teacher lukiskan di sini gini. Oke. Jarak di sini E sama dengan jarak di sini B. E sama dengan B. Kalau saya cakap sini jarak dia ada 2 cm, maka di B ini pun adalah 2 cm. E sama dengan B yaitu 2 cm, memanglah B pun 2 cm. Boleh paham? Ini garisan selari. Garis selari. Apa itu garis serenjang? Oke, garis serenjang pula, oke, kita lihat adalah garis yang bersilang pada sudut tegak. Oke, adalah garis yang bersilang pada sudut tegak. Contoh lah kan, kalau begini, dia sudut tegak. Nih sudut tegak semua nih, biarpun berbelang-belang kulukis. Ini sudut tegak. Dia bermaksud kalau sini, kalau di sini teacher cakap Y, sini X. Ini adalah garisan serenjang. Garis serenjang. Oke. Nah, jadi mana satu garis selari, mana satu garis serenjang. Kalau kita kena bagi PQRS, mana satu? P garis apa? Garis serenjang. Q tiada nama. R lain lagi nama barangkali. Yang ini, inilah kamu tengok tuh jarak dia. Ini sama saya 1, 2, 3, 3 unit. Sini pun 1, 2, 3, 3 unit. Sini pun 1, 2, 3, 3 unit. Maksudnya ini adalah garis selari. Oke, jadi S adalah garis selari, P adalah garis serenjang. Laju pula kita belajar ini. Oke, baik. Jangan lupa apa itu sudut tegak, sudut tirus, sudut cakar. Nah, jadi kita bukan pergi sini uji diri ya, kita pergi ke perimeter pula. Ini cikgu sekarang ni kasih bagi ringkasan saja. Apa itu perimeter? Apa itu apa semua? Main laju saja sebab mungkin ada yang sudah belajar kan. Tinggal dia
tengok ini video saja, sekejap sajalah dia tengok. Untuk ingat-ingat saja. Apa itu perimeter? Perimeter adalah hasil tambah panjang semua sisi. Nyata. Perimeter. Perimeter itu adalah hasil tambah panjang semua sisi. Oke. Perimeter, peri tambah kalau saya nih. Peri tambah semua. Nah, ini rumus dia, ingat. Perimeter itu peri tambah semua. Semua sisi lah, kalau kita paham. Perimeter sama dengan peri tambah semua sisi. Supaya ingat, apa itu perimeter. Contohlah, kalau kita ada begini. Tang, ting, tung, tang, ting, tung. Lemak apa nih? Apa yang saya buat nih? Oke. Setiap sisi ini kunun sama. Oh, ini apa tandanya nih? Ini maksudnya sama. Maksudnya garis ini sama dengan garis ini. Kalau saya bilang setiap ini, setiap ini nih, itu adalah 1 cm. Jadi berapakah perimeter ini? Kiralah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi ada 9 yang macam jadi 9 kali 1 cm sama dengan 9 cm. Itulah nampak ini tadi. Itulah perimeter dia. Kalau sini saya kira ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 sisi yang sama ukurannya, yaitu 1 cm. Bila saya darab semua, 9 kali 1 cm ada 9 cm. Perimeternya. Ini perimeter. Oke? Tiba-tiba susah pula. Iyalah, sebab kamu sudah belajar begini. Kalau sini 2 cm, sini 3 cm. Ini sama panjang dengan ini sama panjang dengan ini. Maksud dia 2 sini, maka sini pun 2. 3 sini, maka sini pun 3. Jadi kalau perimeter dia ialah macam inilah. 1, 3 cm tambah 2 cm tambah 3 cm tambah 2 cm. Tambah. Kita dapat 10 cm. Itulah perimeter dia. Begitu. Itu perimeter. Oke. Satu lagi yang bernama luas. Apa itu luas? Nah, luas itu adalah yalah keluasan dia. Keluasan. Macam mana mau cari luas? Macam contoh lah, kalau ini dengan ini kan, ini. Kalau perimeter dia kira ini tambah ini, tambah ini, tambah ini. Kalau luas dia mau kira berapa semua ini. Yang ini nih. Berapa ini satu luas ini. Luas ini apa, berapa. Jadi kalau sini 2 cm, sini pun 2 cm. Bermaksud kita mau cari luas ini berapa. Luas bagi segi 4 sama adalah panjang darab lebar. Nah, ini luas. Luas, untuk cari luas mesti panjang darab lebar. Oke, panjang darab lebar. Jadi kalau begitu di sini nih, tentereng. Kalau mau buat ringkasan tulisan dia begini saja. Luas itu kasih tulis L besar. L besar. Kalau aku bilang segi 4 tepat, segi 4 sama, lukis segi 4 sama begini. Oke. Belum ada nama nih segi 4. Nah, jadi saya kasih macam ni lah. Luas segi 4 sama dengan panjang darab lebar. Nah, buat macam tu. Ya. Jadi beginilah panjang dia 2 cm. Lebar dia 2 cm. 2 cm darab 2 cm dapat 4 cm. 1, 2 kan? Ada 2 gini. Sentimeter kali sentimeter mesti jadi sentimeter kuasa 2 ataupun sentimeter persegi. Oke? Buat macam tu. Begitu juga kalau segi 4 tepat. Kalau segi 4 tepat, dia macam ini kan? Tada. Oke, ada panjang, ada pendek. Oke, kalau sini saya bilang 5 cm. Ini sama sini, sama panjang. Kalau ini dengan ini, gunalah 2 cm. Berapakah keluasan bagi segi 4 tepat ini? Luas segi 4 tepat, kau buat macam tu. Sama dengan
panjang, darab, lebar. Oke, saya mau buat. Oke, yang panjang nih 5 cm. Lebar dia 2 cm. Jadi 5 kali 2 10 cm kali cm kuasa 2. Jadi 10 cm persegi. Ini luas, segi 4 tepat. Tapi macam mana lah kalau apa itu? Luas bagi segi 3. Nah, kalau luas segitiga, oke, ingat saja. Kalau biasanya segitiga ini terjadi kalau ada macam nih. Ini segi 4 tepat tadi. Kena kasih putung 2. Nyok. Gitu. Jadi tadi kita tahu ya, ini kuno di sini kuno. Ini cerita dia. Ini segi 4 sini pergi sini kuno. Oh, kena belah 2. Dia menjadi segi 3. Tegak. Segitiga tegak kan? Nah, jadi macam mana nih sudut tegak begini kan? Jadi kalau macam ini, macam mana mau cari luas dia? Oh, kok boleh nampak terang-terang sini separuh. Separuh sudah be ini. Itulah sebabnya keluar istilah 1/2. 1/2 itu ibaratkan separuh. Separuh darab dengan 10 cm kuasa 2. Dari mana nih 10 cm kuasa 2? Dari itu yang Nina. 5 cm kali 2 cm. Sini 1/2. Nah, kamu tengok. Jadi secara apa ini? Secara kesimpulannya dia dapat ini rumus dari 1/2 kali nih panjang, darab, lebar. Asal segitiga, luas segitiga dia begini 1/2 kali panjang, darab, lebar. Jadi yang macam tadi, kuno nak kita tahu dia sini 5. Sini 2 cm. Sama sajalah 1/2 kali 5 cm kali 2 cm. 1/2 5 kali 2 10 cm kuasa 2. Oke, tengok macam mana saya kasih mati ya. 2 kali berapa dapat 10? 2 kali 5 kan matilah. Jadi ini pun mati. Sebab 10 ini dibahagi dengan 2 mendapat 5. 1 kali 5 cm kuasa 2. Ini adalah luas bagi segitiga. Yang ini luas segitiga ini. 1/2 kali panjang, darab, lebar. Oke. Nah, itu ringkasan tentang mencari luas bagi segitiga. Jadi cikgu macam mana lah yang Nina ini? Dibilang selalu budak-budak tanya. Macam mana ini cikgu? Macam mana mau kira? Dia bilang, oke murid-murid jangan takut. Asal kau tahu panjang, asal kau tahu lebar dia, dan kau tahu rumus bagi luas segitiga tuh begini. Buat saja. Oke, kita mulai dari ini. Yang ini kuno E, B, C. 1/2. Panjang dia berapa? Yang tapak dia ni lah. 1, 2, 3, 4. 4 kali 4. Tinggi dia berapa? 1, 2, 3, 4. 4 juga. Jadi darab 1/2. 4 kali 4 16. 2 kali berapa dapat 16? 2 kali 8. Kan? Jadi jawapannya 8. Jadi apa yang dia punya unit nih? Kalau begini ini kan selalu kita panggil unit persegi. Sebab ini 4 nih 4 unit. Ini pun 4 unit. Nah, jadi unit garap unit dapat unit kuasa 2 di sini. Nah, ini yang jadi dia begini. Oke, boleh tak? Oke, yang ini Nabi. Sama juga. Luas bagi segitiga B. Nah, macam biasa 1/2. Oke, berapa dia punya tapak? 1, 2, 3, 4. 4 juga. 4 unit. Darab. Berapa dia punya tinggi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 unit. Nah, kita darab dulu. 1/2 kali 4 kali 5
20 unit kuasa 2. 2 kali berapa dapat 20? Tidak dalam sipin nih cikgu. Ya, janganlah kau susah hati. Kau ambil ini 20 bahagi 2. Bila kau bahagi 2, 2 kali 1. 2 kali sifar. Ini kan sifar begini. Maka dapatlah kau 10. Nah, ini jadi 10. Ini jadi tiada. 1 kali 10. 10 unit persegi. Oke. 10 unit kuasa 2 pun boleh. Oke. Nah, yang C pula. Ceng. Yang C pula macam mana cikgu? Sama juga, bah. Janganlah kau takut. 1/2 kali dengan tapak dia. 1, 2, 3. 3 unit. Darab tinggi dia. 1, 2, 3. 3 unit. Nah, bergegar sudah aku punya tangkai ini. Oke. Jadi 3 kali 3 9 unit kuasa 2. Jadi macam mana nih cikgu? Janganlah kau takut. Kan ini unit kan? Kita asian lah. 2 kau bagi dengan 9. 2 kali 4 8. Bagi 1. Kita taruh titik. Sini pun taruh titik. Taruh sifar sini. Baru boleh turun sifar. 2 kali 5 10. Dapatlah begini. 4,5 unit persegi. Begitu. Oke. Nah. Jadi itu adalah ringkasan tentang keluasan. Nah, sudah nih. Ini sama juga. Tengok sama juga. Nah, bagaimana pula dengan isi padu? Nah, isi padu tambah satu lagi. Tadi kalau luas, luas dia panjang, darab lebar lah kan, ataupun tapak darab tinggi lah kan. Begitu saja. Ini antara dua perkara yang lebih kurang sama saja. Oke, begini. Tetapi kita kalau bagian isi padu lain lagi cerita dia. Dalam isi padu dia kan 3D. Macam ni kan, kalau ini luas dia adalah panjang darab lebar. Nih, panjang darab lebar. Tapi kalau yang Nina ini dia macam begini tu kan. Ini tapak darab tinggi. Ini tinggi kan. Nah, kalau isi padu dia mesti ada bentuk macam dimensi, 3 dimensi. Dia ada begini, tereng. Segi 3 4 apa lah ni? Ini kuboid lah ni. Ataupun kubus. Okey. Jadi kalau macam ni dia ada sini. Oh, ini apa ini? Panjang. Sini lebar. Okey. Di sini tinggi. Okey. Banyak orang panggil nih. Ada yang cakap bahwa cari dulu luas tapak, baru darab dengan tinggi. Sama juga tuh kan, luas itu adalah panjang darab lebar. Luas tapak tuh pun sama dengan panjang darab lebar. Luas tapak sama dengan panjang darab lebar. Begitu. Sama juga. Cuma dia macam nih. Kali ini kita punya istilah isi padu. Contohlah kita mau mencari apa itu isi padu kuboid. Panjang darab lebar darab tinggi. Begitu saja. T ini apa? Tinggi. L ini apa? Lebar. P ini apa? Panjang. Nah, jadi bila kau ada dapat soalan lain kali macam ni nih. 3 unit tinggi dia. 3 unit dia punya panjang, 3 unit lagi dia punya lebar. Jadi maksudnya 3 unit darab 3 unit darab 3 unit dapatlah kau 3 kali 3 budung 3 kali 3 9 kali 3 lagi 27. Jadi 27 unit. Nih.
unit kuasa 3. Nah, ini nama dia begini sudah. Oke, unit padu dia bilang. Kalau ini, kalau bahasa kita ini yang orang saintis, unit kuasa 3 ataupun unit padu. Oke, ini namanya unit padu. Yang tadi itu macam mana cikgu? Apa dia? Unit persegi itu. Oke. Mari nanti saya ajaran sesat pula nanti ya. Mencari dulu unit. Betul apa itu? Persegi. Kalau yang tadi unit yang dia bilang unit kuasa 2 nih, kita panggil dia unit persegi. Tapi kalau yang ini unit kuasa 3 nih, kita panggil unit padu. Ingat Nah, jadi di dalam bab tahun 4 ini dia hanya ajar cari isi padu bagi kuboid dan juga kubus. Apa itu kuboid, cikgu? Apa itu kubus? Kuboid adalah sama sisi. Sama sisi dia punya segi 4. Dan ini pun sama. Semua sama. Macam juga segi 4 sama sisi ataupun segi 4 sama. Segi 4 sama maksudnya semua sisinya sama panjang. Sama semua panjang. Tapi kalau segi 4 tepat, ada lagi dia punya 3D dia nih, 3 dimensi dia nih. Ini kita panggil segi 4 tepat. Yang 3D adalah kuboid. Nah, ingat ini kuboid. Ini kubus. Kalau Inggris dia cube. Kalau ini Inggris dia cuboid, sama juga. Oke. Tapi beza dia ialah kalau cuboid dia ada 2 sisi yang sama di bahagian tinggi. Ini 2 sisi yang sama di bagian panjang. Saya cakap tinggi habis itu meninggi dia. Lebar ini. Sepatutnya dia tengok di sini bawah tuh. Oke. Nah. Jadi bila kita sudah tahu ini, dia sama juga. Contohlah kalau sini 2 cm, sini 2 cm, dan sini pun 2 cm. Macam mana mau cari isi padu nih? Isi padu kubus ini ialah panjang 2 cm, darab lebar 2 cm, darab tinggi 2 cm. Mana tuh? Ini panjang, ini lebar, ini tinggi. Ingat tuh. 2 kali 2, 4 kali 2, 8. 8 cm kuasa 3 ataupun 8 unit padu. Oke. Begini cara dia. Sama juga dengan kuboid. Kalau kuboid biasanya tidak sama kan. Macam di sini mungkin di sini kita kasih 2 cm, tapi di sini kita kasih 5 cm, di sini kita kasih 3 cm. Oke. Jadi ini panjang dia 5, ini lebar dia 2, ini tinggi dia 3. Jadi isi padu kuboid. Lukislah macam kuboid. Kalau yang suka melukis, dia lukis begini. Nah, panjang, darab lebar, darab tinggi. Oke, panjang dia 5 cm, darab lebar dia 2 cm, darab dia punya tinggi 3 cm. Jadi 5 kali 2 10, 10 kali 3 30 cm padu begitu. Nah, inilah ini jawaban untuk isi padu. Nah, untuk penyelesaian masalah semua itu kok kena baca betul-betul, kena kenal dia punya nama semua itu. Jangan yang sembarang saja. Kalau budak ini kan dia begini nih. Kalau dia nampak soalannya macam ini kan. Ada tuh yang budak begitu. Dia nampak 16 cm 16 meter saja. Adik, apalah yang mau ditambah nih? Apa yang mau ditolak? 1 nomor saya nampak dia bilang. Selalunya macam itu tuh. Nah, itulah namanya budak yang dia tidak berapa macam mau baca nih. Dia tidak tahu lah kenapa. Ada juga budak yang oke, baca soalan dia tidak boleh. Dia tengok macam mana pun dia tidak boleh. Sebab waktu kecil pun macam tu. Oke. Waktu kecil saya begini, saya habis tengok kan saya tidak nampak. Saya tidak boleh. Saya bilang baca. Saya bukan baca dari sini, saya terus tengok di tengah-tengah. Jadi tidak terbaca. Itu bahaya tuh. Jadi mulai dari sekarang anak-anak murid baca dari sini. 1.
Kalau kau tidak ada fokus, baca kuat-kuat. Gambar menunjukkan kandang lembu yang berbentuk segi empat sama. Zaini hendak menggantikan pagar di sekeliling kandang itu. Panjang satu sisi kandang ialah 16 meter. Nah, ini nih kandang dia. Dia bilang apa? Segi empat sama. Apa itu segi empat sama? Kalau beginilah itu kandang dia. Satu sisi dia sudah dia katakan 16 meter. Dia bilang, berapakah jumlah panjang pagar yang mau dia kasih buat ini? Kalau sini sudah 16 meter, berapalah yang di sini nih? Mau beli macam mana? Macam kau juga, bah. Kalau kau mau kasih pagar kau punya kandang, kau pergi kadai terus beli ini saja kah? Jadi berdiri kau punya pagar di sini sejalan nih. Kalau 16 meter sejak kau buat. Kau kena logik berapa di sini? Apakah istilah untuk mencari panjang pagar yang kita mau beli? Perimeter lah. Perimeter alias peri tambah semua sisi. Perimeter. Jadi perimeter dia, tengok ada berapa sisi? 1, 2, 3, 4. Ada 4 sisi. 4 sisi ini adalah sama. Kenapa saya cakap sama? Sebab dia adalah berbentuk segi empat sama. Kalau segi empat sama, ingat saja begini. Oh, sama ini, sama ini, sama ini, sama ini. Jadi maksudnya, kalau kita mulai dari sini, ini 16. Oke, kita lukislah. Tulislah 16 cm, 16 cm. Di sini pun 16 cm. Jadi begini, tambah sini berapa? Kalau saya itu, saya terus terang lah. Kalau saya itu begini tuh. 16 meter tambah, saya kasih bulat dulu. Terus saya tulis. Saya kasih bulat ini. Terus saya tulis. Saya kasih bulat lagi nih, terus saya tulis. Kenapa saya buat macam itu? Sebab ada budakan, mata dia pandai terlari, bah. Terus terdouble dia tertambah. Jadi kok kena bulatkan supaya semua sudah saya kasih bulat. Semua sisi saya sudah kira. Jadi tinggal tambahlah. Bentuk lazim. Biasa beginilah dong buat tuh selalu. Tambah. Ini kan sentimeter pula. Aduh, pendeknya pagar. Oke. Nah, tambahlah. 6 tambah 6 tambah 6 tambah 6. Kalau yang pandai sipir tuh 6 kali 4 24. 2, 3, 4, 5, 6. 64 meter. Jadi maksudnya jawaban untuk ini 6 meter tambah 6 meter tambah 6 meter tambah lagi 6 meter adalah 64 meter. Itulah cara dia. Hitung luas kandang lembu. Dia bilang, hitung luas kandang lembu lagi. Ingat, luas itu sama dengan panjang darab lebar. Panjang dia berapa? 16. Lebar dia berapa? 16. Darab 16 kali 16. 6 kali 6, 36. 6 kali 1, 6, 7, 8, 9. 1 kali 6, 6. 1 kali 1, 1. Nah. Cikgu kenapa sini tidak ada nombor? Kamu nih, kalau sini 10, darab sini mesti letak di 10 juga. Nah, ini sah. Mana boleh kau sembarang. 6 tambah tiada, 6. 9 tambah 6, 15. 1 tambah 1, 2. Nah, jadi ini jawabannya 256 meter persegi. Oke, itu adalah luas bagi kandang lembu yang dia mau buat. Oke. Coba pahami ini kata-kata. Bayangkan sajalah orang menulis surat cinta sama kau, bukan. Surat amanah sama kau untuk menyelesaikan masalah ini. Jadi kau kena baca, kau kena paham, kau andaikan ini berlaku dalam hidup kau, baru kau boleh imagine macam mana cara dia menyelesaikan masalah ini. Jadi sekarang ini itulah sahaja yang boleh saya kasih paham kamu tentang topik nomor 6 ya. Topik nomor 6. Banyak cerita kita tadi. Sebenarnya tujuan video ini adalah untuk ringkasan pembelajaran bagi topik nomor 6 tahun 4 matematika. Jadi semoga yang bermanfaat. Mana yang tersilap bahasa minta maaf, tapi saya berharap murid-murid tidak bosan mendengar penjelasan tadi, supaya ada ketawa-ketawa bah. Cikgu-cikgu dia pun,
Cikgu di sini pun tidak mau juga terlampau boring bercakap. So, itu saja. Jumpa lagi. Bye.